Saya Fazli, boleh panggil saya Ali. Saya daripada Nova Autocare, Damansara Perdana. Okey, kat sini kita ada dua tayar baru, iaitu tayar Michelin, Devurish dan juga berbagai jenis tayar. Boleh datang sini untuk kita tukar harga. Kita ada promotion untuk customer yang datang. Kita juga ada buat NJR service. Kita ada minyak liquid moly, semua daripada liquid moly, NJR. So 540, 530, 020, 530 dan juga ATF oil. Kita ada tukar untuk adjust ATF oil, auto oil dan juga coolant, liquid moly. Dan juga nak tukar ataupun flushing brake oil. Brake system service kit dan juga additive 3-in-1 lah. Flushing, oil treatment dan juga injector cleaner. So kita akan buat semua jenis kereta, tak kira kereta apa saja. Boleh datang ke Nova Autocare Damansara Perdana. Come on. Okay, Nova Autocare Damansara Perdana, kita ada buat untuk tukar suspension, lower arm, kita ada repair, so apa saja ada masalah kat kereta anda, anda boleh datangkan Nova Autocare Damansara Perdana. Kita akan check, kita akan bagi tahu apa masalah kereta, kita akan check harga, kita akan bagi tahu. Okay. Kita akan buat element balancing. Bermula daripada, kalau element kita bermula daripada RM45 hingga ke RM80. Dan balancing start daripada RM8 sampai ke RM15 satu bilik. Okay, untuk tayar Michelin dengan BF Burish, kita ada include harga, include sekali dengan 6 bulan dan juga 10,000 km insurans ataupun warranty lah. So apa-apa jadi pada tayar itu road hazard protection lah. Jadi boleh claim dekat mana-mana tayar plus. Okey, boleh datang ke tayar plus Nova Autocare Damansara Perdana. Dan kita juga akan buat safety check setiap kereta yang datang. Kita akan buat safety check, ada beberapa point penting untuk kita check, bagi tahu kereta selamat digunakan, dipandu. Dan ada apa-apa masalah, kita akan bagi tahu pada customer. Kita akan suggest customer untuk tukar dalam masa yang terdekat ataupun terus tukar. Okey. Okey. Jangan lupa datang ke Nova Autocare Damansara Perdana, Tayar Plus. Kita juga ada tukar tayar, ada servis, aircon dan sebagainya lagi. Semua kita ada buat kat sini. Dan juga kepada customer yang datang untuk tukar tayar, kita ada sediakan free gift untuk you all, iaitu bantal, payung dan juga bag dan juga ini bekas air lah. So boleh datang kat sini, servis engine oil, ATF oil, tukar tayar, balancing element dan sebagainya. Bye.